Tak betul. Mak dah bilang sabar dengan kamu ni, tak? Tapi mak yang nak saya kamu jadi... Kamu memalukan mereka. Kamu memalukan mak. Saya ikut peraturan. Kamu dah tahu apa yang kamu dah buat. Mak tak pernah sesuatu yang teruk akan berlaku kalau ia tak dibetulkan. Cuba dengar cakap saya. Mak adalah pemasuri. Kamu yang dengar cakap mak. Ini sungguh tak adil. Tak adil? Mak tak pernah peduli apa yang saya nak. Perkahwinan ni ialah apa yang mak nak. Mak pernah tak tanya apa yang saya nak? Tak. Mak cuma tahu bagi tahu saya apa yang saya perlu buat, apa tak perlu buat. Cuba jadikan saya macam mak. Saya tak akan jadi macam mak. Oh, kamu bersikap macam budak-budak. Dan mak ialah binatang buas. Itulah diri mak. Merida. Saya tak akan jadi macam mak. Jangan. Saya rela mati jadi cari macam mak. Merida, kamu ni seorang puteri. Dan mak nak kamu bersikap macam puteri. Merida! Merida! Oh, alamak! Oh, tidak! Apa yang saya dah buat?